Berita tempatan. Pemerintah telah mengumumkan perancangan program tabung haji yang akan dilaksanakan dalam beberapa tahun lagi. Program tabung haji akan dapat membantu para jemaah yang ingin menunaikan haji untuk memulakan simpanan mereka bagi menampung kos pelayaran ke Tanah Suci. Walaupun masih dalam perbincangan, program tabung haji amat dialu-alukan. Cuba minum Tok Wan. Ya dah. Terima kasih ya. Sama-sama. Tok Wan dari kampung? Tok Wan daripada kampung. Cuma Tok Wan tak boleh lama ni sebab Tok Wan ada hal. Baik. Terima kasih kerana sudi jumpa saya. Nama saya Salman. Anak kepada Azhar. Tok Wan pernah sama sekolah dengan arwah bapa saya. Azhar. Oh, Azhar. Ni anak Azhar. Ya, Tok Wan ingat. Tapi bila dia meninggal? Dah lebih 5 tahun dah. Lepas dia pulang daripada Mekah. Tapi Alhamdulillah sempat dia buat haji. Cakap pasal haji ni, tujuan saya sebenarnya untuk nak jumpa Tok Wan sebab saya nak tunjukkan ni. Tabung haji. Program simpanan khas untuk para jemaah yang ingin tunaikan haji. Pemerintah kan baru je umumkan dia pun nak buat rancangan yang sama. Tak buang masa ke? Saya pun baru aja dengar dekat radio tadi. Tapi Tok Wan, pemerintah cuma akan laksanakan program tabung haji mereka dalam beberapa tahun. Kita boleh laksanakan program tabung haji kita sekarang. Dan kerana pemerintah dah umumkan rancangan mereka, jadi senanglah untuk kita dapatkan kepercayaan para jemaah. Sebenarnya Tok Wan, tabung haji yang akan dimulakan oleh pemerintah ni bukan semata-mata untuk nak membantu rakyat. Tujuan utama mereka ialah pelaburan. Pengorbanan ini bukan semata-mata dari segi harta dan benda atau penyembelihan lembu dan kambing. Pengorbanan ini juga sangat dekat pada sifat kesabaran. Jadi, tanamkan sifat murni kesabaran itu, maka sikap pengorbanan itu akan datang dengan sendiri. Sekian perkongsian saya buat hari ini. Semoga bermanfaat kepada kamu semua. Ada apa-apa soalan? Ustaz, Ya, silakan. Assalamualaikum semua. Bila Ustaz nak mulakan kelas manasik haji tu? Bagus soalan kamu tu. InsyaAllah kelas akan bermula dalam beberapa minggu lagi. Wah, Mail. Cukup duit ke nak naik haji ni? Mail, tak cukup duit naik unta je lah. Sudah. Tak baik kamu berdua ketahukan Ismail begitu. Walaupun duit kita banyak, cukup, belum tentu kita dapat jejak bumi Mekah kalau Allah tak menjemput kita. Yang penting, tanamkan niat di hati itu dulu. InsyaAllah semoga dipermudahkan. Ismail, saya doakan awak. Amin. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Saya juga ingin mengumumkan bahawa tahun ini, Ustazah Aisyah di sini akan membantu saya. Ustazah, sila berdiri. Ustazah Aisyah di sini akan membantu saya untuk kendalikan kelas dan juga menguruskan hal-hal yang melibatkan kaum muslimah. Dengan kutipan wang simpanan dari para jemaah, kita pun boleh mulakan pelaburan kita sendiri. Jadi, sebelum pemerintah mula, kita patut rebut peluang ni, Tok Wan. Saya harap kita dapat bekerjasama, Tok Wan. Baik, insyaAllah. Jemput minum. Yalah. Mail, betul ke kau nak pergi Mekah? Betul, insya-Allah. Kalau ada rezeki kamu berdua tolong doakan aku ya. Betul, kau nak pergi naik kapal haji. Tapi hutang kau lunaskanlah dulu. Hutang?
Aku minta maaf. Aku tak faham. Aku tak pernah berhutang dengan kamu berdua ni. Si Khalid ada pinjam kami RM50. Aku minta maaf lah. Kalau kamu berdua pinjamkan duit pada Khalid, kamu mintalah pada dia. Bukan pada aku. Biadab lah. Ustazah, Ya. jadi kalau kami belum sedia nak ke Mekah, kami masih boleh pergi kelas tu, Ustazah. Mestilah boleh. Ini kan ilmu bermanfaat. Manalah tahu kalau akak-akak semua datang kelas, Allah akan buka pintu hati, buka peluang untuk sampai ke Mekah. Tapi Ustazah, kami kena dapatkan kebenaran daripada suami-suami kami dulu. Ustazah faham kan? Ustazah kan dah kahwin. Ya, saya faham. Saya doakan Allah pemudahkan urusan akak-akak. Baiklah Ustazah, terima kasih. Kami balik dulu. Waalaikumsalam. Macam mana Aisyah? Mereka berminat ke? InsyaAllah Ustaz. Baiklah. Saya nak balik dulu. Nanti kita jumpa lagi minggu depan. Ya Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kurang sikit orang ini, ya. Siap, ya. Assalamualaikum, Aisyah. Waalaikumsalam, Tok Wan. Ni Tok Wan baru je terserempak dengan Ustaz Ahmad. Wah, banyak dia bercerita tentang Aisyah. Dia kata dia bercadang nak tambah lagi kelas-kelas agama pada Aisyah. Oh, ya ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah, betul tu Aisyah. Jadi Tok Wan ni sebagai ketua kampung Radin, Tok Wan rasa macam berbesar hati sangat bila adanya anak jati kampung ni yang disebut-sebut oleh ustaz yang memang terkenal kat negara kita ni. Cuma apa, Tok Wan? Cuma itulah kedudukan Aisyah ni. Balu, tak ada anak. Saya bukan balu, Tok Wan. Suami saya masih lagi hidup. Lagipun, apa kena mengena kedudukan saya dengan tujuan saya nak ajar ilmu agama? Ni kalau Tok Wan cakap, Aisyah jangan marah, Bukan apa Aisyah. Penduduk kampung kita ni rasa macam kurang selesa bila ada ustazah yang masih lagi hidup sendiri. Aisyah tak ada rasa nak ambil pasak ke? Sebab rasanya Adam ni dah lebih setahun berhilang ni. Saya rasa sampai sini je lah perbualan kita pada kali ini, Tok Wan. Saya minta diri dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khalid. Kau nak keluar? Jumpa kawan kejap ya? Tak payah. Dah lewat malam ni. Esok-esok je jumpa kawan. Ayah ada duit? Pinjam sikit. Nak pergi warung. Buat apa kau nak buang duit dekat warung tu? Kau bukan kerja pun, Khalid. Bagus kalau kau tolong ayah di ladang tu. Dah lah orang tua ni. Tak nak kasih cakap je. Tak payah nak bising. Khalid, mulut kau tu jaga sikit. Kawan ayah di masjid bagi tahu ayah yang kau pinjam duit mereka RM50. Betul ke? Kau buat apa dengan duit banyak macam tu, Khalid? Adalah. Ayah tak kasih duit, Khalid cari cara lain lah. Dah lah, kau dah lambat. Khalid! Khalid! Khalid, bayar balik duit mereka! Rukiah, macam mana? Kau dah pergi dah pejabat pos? Dah. Aku dari sana lah tadi tu. Lepas tu? Aku dah tanya. Tak ada surat untuk kau. Aku tahu kau mengharap. Aku pun selalu doa supaya Adam tu balik ke sisi kau. Tapi dah setahun lebih
Beda je. Jangan kata surat. Khabar berita pun tak ada langsung. Kau dah kena terima hakikat yang dia tu dah tak ada. Tak, Rukiah. Selagi aku tak nampak dengan mata kepala aku sendiri, selagi tu aku tahu Abang Adam masih hidup lagi. Sampai bila? Sampai bila kau nak jadi macam ni? Kau kena redha. Kau doakan supaya dia tenang kat sana. Bukan aku tak nak redha, Rukiah, tapi aku tak tahu macam mana nak jelaskan pada kau apa yang aku ada dalam perasaan aku ni. Perasaan hati aku ni kuat sangat. Boleh rasa lagi degupan jantung Abang Adam. Dan selagi perasaan tu kuat, selagi tu aku tak akan terima yang Abang Adam dah meninggal. Aku pening lah. Okey, aku minta maaf. Aku tak dapat temankan kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiklah semua, itu sahaja perkongsian saya buat minggu ni. Ada apa-apa soalan? Kalau tak ada, kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustazah, Ya, Ustaz? nanti hujung minggu ni saya akan kenalkan Aisyah dengan pegawai pelancongan tu yang akan uruskan haji untuk jemaah kita. Bolehlah nanti Aisyah tolong pastikan apa yang mereka diperlukan semuanya diurus. Boleh? Boleh, insya-Allah. Tapi kalau saya ada apa-apa pertanyaan, saya boleh tanya Ustaz kan? Boleh, boleh. Kenapa ni Ustaz? Macam ada yang tak kena je. Hari tu saya ada jumpa dengan Tok Wan. Dia nak minta sebahagian duit sumbangan dari kelas ni. Dia nak duit sumbangan daripada kelas ni? Kenapa dia nak duit tu? Lepas tu Ustaz cakap apa? Saya dah terangkan kat dia. Duit-duit sumbangan ni ikhlas dari pelajar kita semua. Kita tak ada tetapkan yuran. Betul lah tu. Duit yang kita ada ni semua pun kita dah ketepikan untuk keperluan masjid. Tapi dia kata sebagai ketua kampung ada hak dia juga. Jadi dia cadangkan kita mula letak yuran tetap pada setiap pelajar. Tak boleh Ustaz. Pelajar-pelajar kita ni banyak tak mampu. Saya takut disebabkan ni banyak pelajar kita berhenti. Saya faham. Tapi saya tak ada kuasa di sini, Aisyah. Alah. Dia mesti setuju. Sebab Tok Wan dah bertahun-tahun dah biarkan dia buka kelas dekat kampung Tok Wan tu. Dan bertahun-tahun tu jugalah dia tak pernah ulur pun duit salam kat Tok Wan. Semua dia makan seorang aja. Orang macam gini kita tak boleh kasih muka sangat. Macam mana pula dengan cadangan saya tentang pelaburan yang dekat kilang dekat Johor tu? Yang saya bawa Tok Wan sikit hari. Tok Wan dah fikirkan? Dah. Dan Tok Wan pun setuju sangat. Cuma satu je. Tak laratlah Tok Wan nak turun naik Johor. Tok Wan tak perlu nak ke sana selalu. Tapi nanti siapa nak tengok-tengokkan keadaan kat sana? Tok Wan tak nak kena tipu. Tak, maksud saya Tok Wan tak perlu nak ke sana pun. Saya je yang pergi. Saya akan dapatkan laporan daripada mereka tiap-tiap bulan. Dengan sumbangan daripada tabung haji kita, kita tak perlu keluarkan satu sen pun untuk pelaburan ni, Tok Wan. Yelah. Tapi bila yang Salman rancang nak buat? Sebab kelas Tok Wan tu dah mula dah. Baik, kalau macam tu minggu depan juga Tok Wan bawa saya ke kampung Tok Wan. Nanti saya akan siapkan semua butir-butir. Seronok Tok Wan. Buat isteriku Aisyah, sudah genap 15 purnama kita berpisah. Abang tak tahu jika Aisyah terima surat-surat abang sebelum ini.
Abang harap Aisyah dapat terus sabar menanti kepulangan abang. Abang minta maaf. Mungkin abang tak sepatutnya pergi. Tinggalkan Aisyah. Yang merinduimu, Adam. Di, tolong aku postkan. Kita kata nak post. Tapi tak tahu sampai ke tidak soal kita selama ni. Aisyah. Kenapa termenung? Kau teringat dekat dia? Kau tahu tak, Rukiah? Hari ni genap 20 tahun kita bernikah. Aku minta maaf tau. Hari tu aku marah kat kau. Tapi betul cakap kau. Sepatutnya aku teruskan hidup. Aku sebenarnya bersyukur sangat Ustaz Ahmad tu panggil aku untuk tolong dekat kelas haji. Dapat sambutan bagus pula tu. Orang kat kampung kau pun datang kelas tu tau. Oh, ya ke? Baguslah macam tu. Kalau gitu, kau pun boleh pergi Mekah lah musim haji nanti. Tak adalah. Aku cuma tunggu sikit-sikit je. Lepas tu, hari tu, Ustaz Ahmad pun ada minta tolong aku uruskan keperluan jemaah dengan pejabat pelancongan. Yang pergi ikut jemaah kat Mekah, Ustaz Ahmad je. Kalau macam tu kan, Aisyah, apa kata kau tanya Ustaz? Mana tahu mungkin ada cara untuk kau pergi sana? Macam mana aku nak pergi sana? Aku duit tak ada. Lepas Abang Adam tak balik beberapa bulan, barulah aku buat keputusan nak kerja. Itu pun kerja sikit-sikit je. Kalau nak kira-kira, banyak sangat nak simpan untuk nak pergi sana. Aisyah, dah memang impian kau kan daripada kecil kau nak pergi Mekah. Kau pernah terfikir tak? Kau terpilih jadi pembantu Ustaz Ahmad. Ada sebab dia. Entah-entah Tuhan nak ketemukan kau dengan Adam di sana nanti. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ini kenalkan Salman. Assalamualaikum Ustaz Ahmad. Waalaikumsalam. Kita berehat dulu. Okey. Ini Ustaz, sebenarnya Tok Wan nak curi sedikit masa kelas Ustaz ni. Ada apa Tok Wan? Ustaz, ada apa-apa masalah ke? Rasanya Aisyah tak perlu masuk campur urusan lelaki. Tak apa. Tak salah pun Aisyah dekat sini. Lagipun dia berhak untuk tahu. Oh, tadi Tuan kata Encik Salman nak bilang dekat pelajar kita pasal... Ya, saya. Tabung haji. Tabung haji? Bukankah pemerintah masih dalam perbincangan? Sebab setahu saya, benda ni belum dikuatkuasakan lagi. Ini program yang saya aturkan sendiri. Ianya amat bagus dan akan membantu para pelajar. Dan kalau Ustaz tak keberatan, Salman boleh terangkan dengan lebih terperinci lagi tentang program tabung haji ni. Aisyah macam mana? Boleh? Dengan sumbangan yang kakak, abang, makcik, pakcik akan buat dalam tabung haji ini, kamu tak akan rasa peritnya masukkan simpanan untuk ke tanah suci.
Diam tak diam, tiba-tiba je duit dah cukup. Dah boleh pergi haji. Senang kan? Macam mana pula kami yang dah lama simpan duit nak pergi ke Mekah tahun ni? Soalan yang bagus. Saya tahu ramai di antara kamu semua hampir cukup simpanannya. Atau dah cukup pun simpanan untuk ke Mekah. Bagi golongan ini, kamu akan dapat layanan yang istimewa dalam pelayaran di atas kapal haji. Contoh, untuk jemaah lain, mereka mungkin akan tidur di atas katil yang kecil ataupun di lantai. Tapi untuk kamu semua, kamu akan dapat tidur di atas katil yang lebih besar, lebih selesa. Bukan itu aja, pihak saya akan cuba dapatkan tukang masak yang istimewa untuk masakan di sana. Jadi kamu boleh tumpukan perhatian untuk beribadah saja di Tanah Suci. Saya dengar kat radio, pemerintah ni ada nak buat tabung haji juga. Apa beza tabung haji Encik Salman dengan pemerintah? Bezanya, program saya sudah bermula. Program ini telah terlaksana di Melaka, Selangor dan Johor. Sama seperti apa yang pemerintah akan buat, duit ini hanya akan digunakan untuk pelaburan mengikut hukum syariah. Dan Tok Wan sendiri pun dah melawat dah kilang tu dekat Johor. Yang mana kilang tu memang ikut hukum syariah. Jadi kamu semua tak perlu nak risau, ya? Baiklah, saya percaya Tok Wan. Bagus. Buat masa ni, tempat tinggal sikit aja. Jadi kamu kena bertindak dengan cepat. Kalau macam tu, saya nak daftarkan nama saya. Saya pun. Cik Salman boleh letak nama saya sekali? Saya berminat sungguh ni. Sabar. Tunggu dulu. Kita jangan terburu-buru. Sebab kita belum tahu siapa yang boleh pergi ke Mekah. Nama yang saya dah serahkan pun belum lulus lagi. Lagipun, biar saya saja yang bincang lebih mendalam lagi dengan Encik Salman tentang tabung haji ni. Ya? Cuma ada satu lagi perkara yang mana kamu semua mungkin belum tahu. Saya dan Ustaz Ahmad sebenarnya dah berbincang yang mana kami semua setuju untuk mengenakan yuran tetap untuk kelas tabung haji ni. Yang mana kelas ni akan bermula pada minggu depan. Memang kurang ajar betul lah perempuan tu. Hei, perempuan ni kan pantang beri kuasa tau. Sabar Tok Wan, jangan risau. Saya ada cara saya sendiri untuk nak pujuk para penduduk dekat sini. Tok Wan pergi minum kopi dulu. Tenangkan fikiran. Tok Wan dah kenalkan saya dengan penduduk kampung dekat sini dah cukup. Pasal Aisyah tu... Baik. Tok Wan percaya dengan kamu. Ni kamu tahu kan nak cari Tok Wan kat mana? Tahu Tok Wan. Ya, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati. Takut mengebak. Panas ni. Cik Salman, macam mana? Macam mana dengan lakonan kami sebelum ni? Boleh? Sudahlah kau. Abang. Tak apa. Biarkan je. Nanti saya yang kemas. Apa Ustazah? Benda kecil je. Lagipun ini tempat kita timba ilmu. Seharusnya tempat ni cantik, bersih. Ustazah, boleh saya tanya sikit? Boleh? Apa dia? Kenapa Ustazah macam tak berapa yakin je dengan apa yang Cik Salman cakap tadi tu? Rasanya bagus sangat program tabung haji tu untuk menolong orang-orang kampung menabung sendiri untuk beberapa tahun ni. Betul tu. Memang bagus. Terlampau bagus. Bila hati kita bersih, mata kita ni susah nak nampak benda yang buruk.
akan nampak benda yang cantik, indah. Sampaikan kita lupa, apa-apa pun kita nak kena tengok dulu, periksa dulu. Lah, saya bukan apa. Cuma saya nak pastikan tak ada benda yang terlepas pandang. Saya tak nak nanti ada apa-apa yang mudarat berlaku pada kita bila kat sana nanti. Itu je. Saya faham maksud Ustazah. Terima kasih banyak-banyak. Kerana Ustazah ambil berat sangat tentang orang kampung sini. Sama-sama. Ni, saya dah habis kemas ni. Saya balik dulu, Ustazah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tarik diri? Kenapa Ustaz nak tarik diri dari kelas ni? Bapa saya ni Aisyah. Saya baru dapat berita. Dia sakit darah terus sangat. Jadi saya kena balik Pahang untuk jaga dia. Baiklah. Saya minta maaf, Ustaz. Saya serahkan kelas ini pada awak. Saya tahu awak boleh kendalikan dengan baik. Tapi macam mana dengan yuran Ustaz? Ramai yang dah cakap dengan saya kalau teruskan juga, diorang akan berhenti. Aisyah pun tahu. Pengaruh Tok Wan ni kuat sangat dekat kampung ni. Dia memang berkuasa untuk buat peraturan. Saya harap Aisyah boleh pujuk mereka semua untuk teruskan kelas ni. Terutama sekali nama-nama yang dah daftarkan untuk haji tahun ni. Aisyah pun siap sedia juga ya. Siap sedia untuk apa, Ustaz? Siap sedia ke Mekah. Saya dah tak ke sana. Jadi Aisyah lah akan bimbing mereka semua ke sana nanti. Baiklah, saya nak kena pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz jaga diri ya. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni Tok Wan kan? Ketua Kampung Radin. Ya, Tok Wan ni. Tok Wan, boleh saya duduk? Boleh. Tok Wan, saya ni Jumaat. Saya ni ahli jawatan kuasa Masjid Kampung Seri. Ya, tapi Cik Jumaat, apa yang Tok Wan boleh bantu? Sebenarnya ada penduduk dari kampung saya ni hadir kelas haji yang dikendalikan oleh Ustaz Ahmad kat kampung Tok Wan. Betul? Betul. Dia ada beritahu saya tentang program tabung haji. Betul? Oh, betul lah. Saya tak salah dengar. Tok Wan, saya nak tahu lebih tentang kelas ni. Sebab saya nak tolong penduduk kampung saya. Macam Tok Wan juga tolong penduduk kampung Tok Wan. Yalah. Kalau macam tu, kalau betul-betul Jumaat berminat, nanti Tok Wan kenalkan dengan rakan niaga Tok Wan. Nama dia Salman. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Khalid? Kenapa ni? Kau cakap apa ni, Khalid? Astagfirullahalazim. Kenapa muka kau tu? Siapa yang pukul kau? Ya, mana duit ya? Mana yang simpan duit? Khalid, ayah mana ada duit? Jangan bohong, ayah. Semua kat kampung dah tahu ayah nak simpan duit nak pergi haji. Ayah, bilang Khalid ayah. Mana yang simpan duit? Khalid! Dia tahu kau kat dalam, Khalid! Ayah kita punya hutang, Khalid! Lebih baik kau keluar. Kalau tak, terbakar je rumah kau ni. Khalid! Keluar, Khalid! Dia dah sampai ya. Dia dah sampai. Ayah tolong Khalid ya. Khalid kena bayar balik hutang Khalid. Kalau tak dia akan bunuh Khalid ya. Ya, tolong Khalid ya. Tolong ya. Khalid! Khalid! Terima kasih ya. Terima kasih. Allahu Akbar. Lindungilah suamiku, ya Allah. Izinkanlah
aku bertemu dengan dia kembali, ya Allah. Aku rindu dia, ya Allah. Saya nak bagi tahu abang-abang kakak semua. InsyaAllah, kelas kita ni akan boleh diteruskan tanpa perlu bayar yuran tetap. Seperti biasa. Saya sendiri akan pergi cakap dengan Tok Wan. Jadi, kamu semua tak perlu risau lagi ya. Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Ustazah, mana Ustaz Ahmad? Dari tadi saya tak nampak dia. Ya. Tu satu lagi benda yang saya nak kena sampaikan. Kita doakan Ustaz Ahmad dengan bapa dia ya. Sebab bapa dia tak sihat. Dan Ustaz Ahmad terpaksa balik kampung untuk jaga dia. Maknanya apa Ustazah? Apa jadi dengan kita dengan kelas ni? Maknanya, Ustaz Ahmad tak dapat nak teruskan mengajar kamu semua. Dia minta maaf sangat-sangat. Jadi macam mana? Ustaz Ahmad tak bawa kita pergi ke Mekah ke? Betul tu. Ustaz Ahmad tak dapat bawa kita ke Mekah. Habis macam mana? Siapa yang akan bimbing kita? Ustaz Ahmad dah serahkan amanah tanggungjawab ni kepada saya. Saya yang akan membawa kamu semua ke Mekah. Dan saya akan dibantu oleh seorang lelaki yang akan uruskan jemaah lelaki. Boleh ke ini? Boleh, perempuan. Boleh, tak boleh. Sabar. Saya akan uruskan segala peraturan, segala benda keperluan dengan pejabat pelancongan kapal haji. Yang saya perlukan dari abang-abang dan kakak-kakak semua, berikan kepercayaan kepada saya. InsyaAllah, saya akan... Tak. Maaf Ustazah. Saya masuk kelas ni sebab saya ikut Ustaz Ahmad. Yang Ustaz Ahmad sendiri akan bawa saya pergi ke Mekah. Bukan Ustazah. Pernah ke perempuan bawa jemaah lelaki ke haji? Ada, negara lain ada. Saya pernah dengar. Itu negara lain, bukan negara kita kan? Sabar, jangan gaduh. Ini kan masjid. Hormat sikit. Apa yang dah jadi pada Ustaz Ahmad bukan dalam perancangan Ustazah. Lagipun Ustaz Ahmad sendiri dah amanahkan tugas ni pada Ustazah. Lagipun, Ustazah nak tolong kita pasal yuran tu. Kan? Siapa yang setuju, boleh ikut Ustazah. Siapa yang tak setuju, boleh cari Ustaz lain. Macam mana nak cari ustaz lain masa dah suntuk? Ustazah lah carikan Ustaz lain. Pergilah, pergi cari ustaz yang lain. Kenapa? Seorang wanita tak boleh bawa jemaah pergi Mekah? Mesti nak lelaki. Tak ada. Memang betul juga apa yang diorang risaukan tu. Sebab selama ni tak pernah langsung ada seorang ustazah yang membawa jemaah tunaikan haji. Tak pernah tak bererti tak boleh. Kau Aisyah, kau boleh buka peluang untuk ustazah-ustazah lain. Boleh tak? Jangan bagi orang yang pemikiran cetek ini halang kau untuk tunaikan haji. Boleh tak? Nanti aku fikirkanlah. Assalamualaikum, Rukiah. Waalaikumsalam. Aisyah. Apa khabar? Aisyah. Kenapa kau engkar cakap Tok Wan? Tok Wan dah kata Tok Wan nak yuran tetap. Tok Wan, saya bukan ingkar Tok Wan. Saya fikirkan pelajar-pelajar saya. Tapi saya ada cadangan lain untuk Tok Wan. Baik, Tok Wan dengar. Duit yang saya selalu ketepikan untuk masjid tu, kalau Tok Wan nak ambil, silakan. Tapi duit sumbangan daripada pelajar-pelajar saya nak gunakan untuk kelas. Hei, Aisyah. Kau ingat Tok Wan ni apa? Banyak nak makan duit masjid. Dah tu, kalau Tok Wan tetap nak duit sumbangan daripada pelajar saya, diorang tak akan datang. Diorang tu bukan orang senang macam Tok Wan. Kalau dah tahu bukan orang senang, kenapa sibuk-sibuk nak pergi haji? Sama macam laki kau. Sampai sekarang tak balik-balik. Kata dah kena jual, dah meninggal ke?
Betul ke abang? Sayang, abang kerja semua hidup pun, abang tak akan kumpul duit yang cukup untuk ke Mekah. Ni, Tuhan dah berikan abang peluang untuk ke haji. Tapi kan tak semudah tu. Abang lepas tu nak kena kerja atas kapal sebagai bayaran. Sayang, 2-3 bulan je. Kapal tu akan balik sini lagi. Boleh lah sayang. Restukan abang pergi. Ya? Sayang, abang janji abang akan pulang. Ya? Mael! Mael! Ada orang nak jumpa lah. Tunggu sekejap ya. Abang Mael, kenapa Abang Mael dah tak datang kelas saya lagi dah? Maafkan saya, Ustazah. Saya sekarang ni, saya dah tak ada duit lagi, Ustazah. Saya dah tak ada duit untuk pergi haji. Saya rasa malu dengan orang kampung semua. Saya dah bagi tahu mereka yang saya akan pergi ke haji tahun ni. Selalunya bila kita nak sangat sesuatu, Allah akan uji kita. Dan banyak pengorbanan yang kita kena lakukan. Macam saya ni. Yalah, kita semua nak ke Mekah. Saya ni Alhamdulillah Allah rezekikan saya ambil alih tempat Ustaz Ahmad. Inilah peluang saya untuk pertama kali jejakkan kaki ke Mekah. Tapi tak semua orang gembira untuk saya. Pelajar-pelajar tak percaya yang saya boleh bimbing mereka. Saya tahu saya ni perempuan, tak pernah ke Mekah. Tapi Ustaz Ahmad dah banyak ajar saya. Ceritakan pasal Mekah, pengalaman dia, nasihatkan saya untuk pastikan saya bersedia untuk bimbing awak semua. Dan saya rasa saya dah bersedia. Alhamdulillah, pelan-pelan pelajar lain pun dah mula percayakan saya. Abang Mael pun percayakan saya kan? Saya pun percaya. Saya percaya sangat pada Ustazah. Kalau macam tu, Abang Mael datang baliklah kelas saya. Ya? Ustazah. Ustazah ada cakap mengenai pengorbanan. Apa yang Ustazah maksudkan dengan tu? Bila kita nak ke Mekah ni, laki-laki kita orang kampung, manalah kita mampu. Ada yang terpaksa gadai tanah, gadai harta. Dah genap 2 tahun lebih kurang. Suami saya pergi ke Mekah. Yalah, saya pun mana mampu. Jadi, suami saya terpaksa kerja atas kapal untuk bayar perbelanjaan ke Mekah. Patutnya sekejap je, beberapa bulan. Tapi sampai sekarang, tak tahulah apa kesudahannya. Belum Tok Wan. Sampai sekarang tak ada satu pun daftarkan nama untuk tabung haji. Tu. Yang Tok Wan cerita pasal Jumaat tu. Ada kamu pergi jumpa dia? Saya rasa buat masa sekarang, kita tumpukan perhatian pada kampung Tok Wan je dulu. Saya takut kalau ramai sangat orang tahu pasal ni, kecoh nanti Tok Wan. Apa yang kecohnya Salman? Kampung Tok Wan ni seorang pun tak ada. Tok Wan rasa elok kita hebahkan pada kampung-kampung lain. Kan? Tak adalah kita nak buang masa. Bukan macam tu Tok Wan.
diorang sekarang terpengaruh dengan ustazah tu. Kalau kita boleh buat diorang tak dengar cakap dia, Kita ada 3 jenis haji. Haji Ifrat, Haji Kiran, Haji Tamatuk. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Cik Salman, Tok Wan, ada apa ni? Datang sergah-sergah macam ni. Saya minta bila di masjid, cuba jaga adab. Ya? adab. Ustazah nak ceramah pasal adab, sedangkan ustazah sendiri seorang yang tak jujur. Sekali lagi, saya ingatkan. Jaga adab. Kalau tak, sila balik. Cik Salman, kenapa ni? Tolong jangan buat kecoh di sini. Ini sekolah agama kami di sini untuk belajar, Cik Salman. Abang Mail, baguslah Abang Mail kat sini. Abang Mail boleh jadi saksi dalam masjid. Nanti dulu. Apa yang Cik Salman maksudkan ni? Dah. Tak apa, Pak Mail. Lupakan aja. Tak payah layan Cik Salman ni. Ustazah, saya ada soalan penting untuk Ustazah. Betul tak? Ustazah tak pernah pergi ke Mekah pun. Kenapa diam? Abang Mail, betul tak? Ustazah tak pernah pergi ke Mekah pun. Jawab, Mail. Kita dalam rumah Allah ni. Ya. Ustazah ada cakap dengan saya. Kalau Ustazah tak pernah pergi ke Mekah, maknanya Ustazah tak pernah naik kapal haji pun. Betul tak, Abang Mail? Ya. Betul. Ustazah, saya beritahu Tok Wan sebab saya nak mereka pujuk yang lain, Ustazah. Tak lebih dari itu. Dan Tok Wan, saya percaya yang Ustazah boleh bimbing kami ke Mekah walaupun dia tak pernah pergi ke sana. Tapi dia menipu, Mael. Ha? Kamu semua nak yang mengajar agama kamu ni seorang penipu. Ha? Saya bukan penipu. Saya tak pernah menipu. Saya tak pernah cakap yang saya pernah ke Mekah, pernah naik kapal haji. Tapi Ustazah patutnya berterus terang dengan kami. Macam mana orang yang tak pernah pergi ke Mekah nak bimbing kami ke sana? Macam mana Ustazah nak bimbing dan lindungi kami jika Ustazah tak pernah ke Mekah? Saya minta maaf pada awak semua sebab saya tak jelaskan. Tapi kita dalam masjid sekarang ni. Saya berani cakap. Saya jujur dan ikhlas nak bimbing awak semua ke Mekah. Jujur? Bukankah tujuan utama Ustazah ke Mekah untuk nak cari suami Ustazah yang tak balik-balik sejak hampir 2 tahun yang lalu? Asha tak perlu nak jawab. Sebab segala cerita semua Tok Wan dah tahu. Mainlah cerita. Dan kepada kamu semua, Tok Wan minta maaf ya. Yalah, Tok Wan ni selaku ketua kampung, sepatutnya Tok Wan lebih mengetahui untuk mengizinkan sesiapa untuk mengajar hal-hal agama kat kampung ni. Aisyah, Tok Wan tak sangka Aisyah. Di sebalik tudung, rupanya seorang penipu, penunggang agama. Tapi semua jangan khawatir, saya dan Tok Wan sudah dapatkan seorang ustaz untuk ambil alih kelas ini. Dia pernah ke Mekah dan dah pernah naik kapal haji. Dan dia sendiri yang akan membimbing kamu hingga ke depan Kaabah. Cuma kepada kamu semua yang berhajat untuk ke Mekah pada tahun ini, cepat-cepat daftarkan diri dalam tabung haji macam Abang Mail kita ni.
Sinti? Setahu aku, dia sedih berak. Masih ada isteri dan 2 anak. Kita cuma boleh bagi tahu berita kematian bila kita sampai di Selat Melaka dalam masa berbulan. Selat Melaka? Bermakna kapalnya akan mendarat di Singapura? Ya, betul. Setakat tu itu yang aku tahu. Kapal ni akan bawa jemaah haji ke Jeddah tahun ini. Terima kasihlah Tok Wan sebab sudi semayang kat masjid kecil kampung saya ni. Jangan cakap macam tu Jumaat. Kita kan memang kena eratkan silaturahim. Jumaat pun nanti bila-bila masa lapang datang semayang dekat masjid kampung Tok Wan. Nanti boleh Tok Wan kenalkan dengan Salman. Oh Tok Wan, macam mana dengan tabung haji tu? Banyak dapat sambutan? Alhamdulillah. Itulah sebab Salman selalu dekat masjid nak menguruskan pendaftaran untuk tabung haji tu. Tentang pelaburan dalam tabung haji tu, saya dan kawan-kawan saya memang berminat. Tapi kita perlukan jaminan. Tok Wan seorang yang berpengaruh dan disegani. Saya percaya kat Tok Wan. Yalah. Pasal pelaburan tu, Salman ada buat laporan minggu lepas yang mengatakan kilang di Johor tu dapat sambutan yang bagus. Alhamdulillah. Macam mana Tok Wan tahu dan pastikan ni semua bukan satu penipuan? Jumaat, kita ni kan orang Islam. Takkanlah orang Islam nak tipu jemaah haji, kan? Orang zaman sekarang, Tok Wan, lebih pentingkan kesenangan dunia dari keberkatan akhirat. Kita pun kena berjaga-jaga, kan? Yalah. Ada betul juga. Macam dekat kampung Tok Wan, ada seorang tuazah tu nama Aisyah. Dia gunakan agama untuk dia pergi Mekah secara percuma. Astaghfirullahaladzim. Macam inilah Jumaat. Nanti Jumaat datang semayang dekat masjid kampung Tok Wan. Nanti Salman akan terangkan lebih terperinci lagi pasal tabung haji ni. Baiklah Tok Wan. Tok Wan balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khalid, ya, ayah bangga dan gembira perubahan dalam diri kau ni. Ayah, maafkan Khalid ayah. Selama ni Khalid banyak susahkan ayah. Sampai ayah terpaksa korbankan duit simpanan ayah. Khalid janji, Khalid akan kerja rajin-rajin bayar balik duit ayah. Baguslah. Ya, apa si jantan tak guna tu buat kat masjid ni? Jantan buka meja belakang tu. Khalid, mulut tu jaga. Itu Encik Salman tau. Dia sedang tolong jemaah haji kampung kita ni. Dia tu? Ya. Dia tu penyengak besar ya. Dia kaki botol judi perempuan. Apa kau ni? Jangan cakap sembarangan. Mana kau tahu semua ni? Dulu kan Khalid selalu pergi tempat-tempat haram tu. Dialah ketua buat duit pinjaman haram. Khalid silap masa tu. Budak-budak dia pandai pujuk Khalid buat pinjaman dari dia. Lepas tu bila Khalid tak dapat bayar balik, habis Khalid kena pukul. Duit yang saya kasih tu untuk bayar dia lah. Apa yang cakap? Dia nak tolong jemaah. Tipu jemaah dia lah. Saya jangan percaya apa dia cakap. Itu yang anak saya tahu pasal Salman, Tok Wan. Saya takut dia tipu jemaah haji kita, Tok Wan. Apa yang kamu cakap ni betul ke? Betul, Tok Wan. Saya berani sumpah. Dah. Tak payah sebut sumpah. Dah lah macam ni lah. Kamu berdua baliklah dulu. Biar perkara ni Tok Wan yang selesaikan. Tapi Tok Wan, kita kena bagi tahu orang kampung pasal hal ni, Tok Wan. Saya takut dia tipu. Kita kena berhentikan program tabung haji dia tu. Kamu berdua baliklah dulu. Tak payah nak risau pasal perkara ni. Yalah. Baiklah, Tok Wan. Saya balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumaat, masuk Jumaat. Tok Wan. Ni Tok Wan kenalkan semain dengan anak dia. Saya balik dulu. Wan. Baiklah. Jumaat duduk Jumaat. Wan.
Tok Wan, apa yang kecoh-kecoh tadi tu? Tak ada apa-apa. Alah biasalah borak-borak pasal masalah kampung. Oh. Tok Wan dah siap nak pergi masjid tak? Oh, lain kali lah Tok Wan pergi masjid. Nanti lain kali jugalah Tok Wan kenalkan dengan Salman tu. Ya? Yelah Tok Wan. Tak apa, Tok Wan rehat dulu. Lain kali saya datang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ismail! Ismail! Tunggu! Encik Jumaat. Tadi kita jumpa kat rumah Tok Wan. Ada apa Encik Jumaat? Maaflah saya tanya. Tadi saya terdengar awak berdua berbual pasal tabung haji. Dan orang yang bernama Salman. Saya nak tanya sikit pasal dia ni. Kau betul nak pergi ke, Aisyah? Kau tak rasa terburu-buru ke? Buat apa aku nak tinggal kat sini lagi, Rukiah? Dan macam-macam fitnah orang tabur kat aku. Daripada benda lebih buruk yang terjadi, baik aku pergi. Kau nak pergi mana? Rumah makcik aku kat Johor. Habis, kelas haji kau macam mana? Biarlah. Diorang tu semua percaya cakap Tok Wan, cakap Salman tu. Kau tak ada pada hari tu, Rukiah. Kau tak dengar apa diorang cakap pada aku. Aisyah, kalau kau pergi, kau tinggalkan diorang, Tok Wan akan menang. Dia dah memang menang pun. Ini dunia dia. Aku tak boleh lawan dia sorang-sorang. Habis tu bila kau nak berangkat? Esok. Aisyah! Aisyah, kejap. Rukiah, kan aku dah cakap, kau tak payah nak hantar aku. Aku datang, aku nak cuba halang kau daripada pergi. Tak payah. Aku dah buat keputusan dah. Biar je lah aku pergi. Syak, kejap. Kau dengar dulu apa aku nak cakap. Kejap. Semalam aku pergi mesyuarat dekat kampung aku. Aku ada dengarlah beberapa orang, diorang luahkan perasaan diorang. Diorang tak puas hati dengan ustaz yang baru yang ambil alih tempat engkau tu. Diorang cakap ustaz tu tak berapa nak cukup ilmu, nak pimpin, nak bawa diorang tu pergi Mekah. Dah tak ada apa yang aku boleh buat dah, Rukiah. Sebab dengar aku pun, diorang tak percaya. Tak. Tak, kau silap Aisyah. Kau silap. Sebenarnya mereka tu suka sangat dengan cara kau. Walaupun kau tak pernah pergi Mekah, diorang tak kisah pasal tu. Cuma diorang tak tahu dan diorang takut. Diorang tak tahu macam mana nak cakap dengan Tok Wan. Tapi Aisyah, diorang nak sangat kau pimpin diorang pergi Mekah. Sekarang ni, kelas ustaz, diorang tak pergi tau. Lepas tu, kau nak aku buat apa? Tok Wan tu, tak mungkin dia nak izinkan aku ajar dekat masjid tu lagi. Apa kata kau guna kawasan belakang rumah aku? Kawasan lapang. Boleh masuk dalam 5-10 orang. Aku akan cuba seraya upaya aku untuk sediakan tempat yang selesa untuk kelas kau.
Syah, tolong. Kau boleh tak? Jangan bagi orang lain halang untuk kau capai cita-cita kau. Impian kau untuk pergi Mekah. Kau kena buat untuk diri kau. Untuk Adam. Sekarang kita usul sini. Depan sana tu. Yang pokok ni. Yang belakang sana tu nanti saya kemas lah. Semua sana tu kena buat. Ustazah, saya nak minta maaf. Disebabkan mulut saya ni, Ustazah kena kecam dengan semua orang kampung. Tak ada apa yang nak dimaafkan pun. Tapi saya bukan ke sini sebab benda tu. Sebenarnya saya nak minta tolong Abang Mail. Saya dah mulakan kelas haji saya sendiri. Ada beberapa orang dah berminat. Saya pun dah daftar diri dengan syarikat pelancongan untuk bawa jemaah saya sendiri untuk musim haji ni. Jadi saya nak Abang Mail turut serta. Itu pun kalau Abang Mail sudilah. Alhamdulillah, berita gembira tu. Dah tentu saya sudi boleh tolong. Saya akan tolong selagi apa yang saya mampu, Ustazah. Abang Mail, tanya-tanyakanlah pelajar daripada kelas sebelum ni. Mana tahu ada yang berminat, mereka boleh datang. Tapi saya tak akan buat kelas tu dekat masjid dah. Saya akan buat kelas tu dekat belakang rumah kawan saya, Rukiah. Boleh, Ustazah. Tapi untuk pengetahuan Ustazah, saya ni baru saja pindah di kampung Raden ni. Jadi pengaruh saya tak berapa kuat. Tapi saya janji saya akan tolong Ustazah. Baiklah. Ini adalah 3 perkara-perkara sunat sebelum kita menunaikan haji. Faham semua? Ustaz. Hari tu kenapa cakap lain, hari ni cakap lain, Ustaz? Yang mana satu betul ni, Ustaz? Boleh. Dua-dua cara boleh. Yang penting ikhlas. Aku rasa aku pernah nampak dia ni. Aku ingat dah kat mana aku pernah nampak dia ni. Dia ni lah yang jual sate dekat kampung kaji tu. Berani kau menipu, Maaf. Bukan salah aku. Tak ada. Jangan kasih dia pergi. Pergi panggil Tok Wan dengan Salman sekali. Aku akan lupa. Bukan salah aku. Terima kasihlah Encik Ismail sebab bawa saya ke masjid. Betul ke si Salman tu ada kat situ? Selalunya dia akan ada bila ada kelas. Lepas tu dia akan sibuk suruh jemaah kampung ni daftar tabung haji tu. Ya. Ada kecoh kat masjid. Cepat. Betul, Tok Wan tak tahu apa-apa. Kamu ni siapa? Betul ke? Salman upah kamu jadi ustaz ni? Betul, Tok Wan. Encik Salman yang upah saya. Saya tak bermaksud nak tipu kamu semua. Kurang ajar betul. Sabar. Nanti kau pula kata polis. Tok Wan, ni dah kes menipu. Kami tuntut semua duit kita balik. Sabar. Tok Wan tahu, Tok Wan faham pasal perkara ni. Cuma bagi Tok Wan masa, boleh? Tok Wan akan selesaikan perkara ni secepat mungkin. Tapi bagi masa kat Tok Wan. Jadi macam mana? Jadi ke kita ke Mekah? Kamu semua masih nak pergi Mekah kan? Aku ada berita baik. Ingat Ustazah Aisyah? Sini. Kumpul sini semua. Kau ikut aku. Pergi mana? Balai. Kau di bekas. Saya tak salah. Saya kena upah. Tu saya tak salah. Saya kena upah. Salman bin Azhar disyaki terlibat dalam pelbagai jenayah termasuk penipuan dan penjudian. Setakat ini,
saya baru dapat intel bagi tabung haji yang Salman kendalikan di Kampung Radin dengan menggunakan ketua kampung Tok Wan. Nama sebenar Wan Hafiz Wan Hamid. Mereka berdua berjaya mendapat kepercayaan bakal jemaah haji untuk salurkan wang simpanan mereka ke tabung haji untuk menaiki kapal haji ke Mekah. Salman ada janjikan bahawa wang simpanan tabung haji itu akan dilaburkan secara halal mengikut hukum syariah. Apa bukti yang kita ada setakat ini, Tuan? Setakat ini, tak banyak. Saya nak awak berdua periksa semua syarikat pelancongan yang menawarkan perjalanan kapal haji ke Mekah. Periksa juga semua syarikat kapal yang akan berlayar ke Mekah. Cantik tak? Cantik sangat. Selesa? Mestilah selesa. Terima kasih, Rukiah. Kau banyak sangat tolong aku. Sama-sama. Habis sekarang kita nak buat apa? Sekarang kita tunggulah. Tunggu. Sekejap lagi, kelas mula. Tok Wan tak nak libatkan diri Tok Wan dalam tabung haji untuk menipu orang. Lagi-lagi bakal jemaah haji. Saya tak tipu, Tok Wan. Pasal Ustaz Sati tu, saya minta maaf. Saya dah terdesak. Ustaz yang saya dapat, dia tak sempat masuk Singapura. Masalah pasport. Jadi sementara dia selesaikan masalah dia, saya letak Ustaz Sati tu dulu. Masalahnya Salman, semua orang salahkan Tok Wan. Kamu ni, Tok Wan boleh lapor pada polis tau. Wan, Tok Wan tak payahlah nak pura-pura. Masa saya bagi bahagian Tok Wan tak cakap apa-apa pun. Sekarang ni, nak berlagak alim lah pula. Salman, jaga mulut kamu tu. Tok Wan, benda dah jadi. Ramai jemaah dah daftar dah. Dah serahkan duit pada kita. Tok Wan kena tenang. Tak lama lagi, kita akan senang, Tok Wan. Duit pelaburan tu dah masuk ke? Dah. Jemaah tahun ni, maknanya kamu dah berurusan dengan syarikat pelancongan? Tak. Saya berurusan terus dengan syarikat kapal. Ni. Bahasa Inggeris. Mana Tok Wan ngerti? Oh. Maaf. Saya tak tahu. Ini sebenarnya dokumen untuk menunjukkan pengurusan saya dengan syarikat kapal untuk jemaah yang akan berangkat tak lama lagi, Tok Wan. Diorang akan datang, Aisyah. Kau jangan risau. Itulah. Tapi dah setengah jam dah ni. Aku harap-harap diorang datang. Yang penting, jangan putus berharap. Tanpa harapan, hidup kita, pengorbanan kita akan jadi sia-sia. Ustazah, mereka dah sampai. Mereka dah sampai ni. Datang. Alhamdulillah.
Tuan, ada 5 nama yang akan menaiki kapal tersebut. Bagus. Siapkan orang kita pada hari tersebut. Kita kena pastikan jika 5 nama itu akan naik kat kapal tu. Dan jika betul, kapal itu akan berlayar ke Mekah. Baik, Tuan. Alhamdulillah. Saya bahagia sangat nak umumkan yang semua nama dalam senarai ini diterima. Kita semua akan pergi haji. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Tahniah. Nasib baik saya tak daftar dengan Tok Wan dengan Encik Salman. Kalau tak, Ayah. Ayah. Khalid nak minta maaf lagi kat ayah. Kalau tak kena Khalid, nama ayah juga dalam senarai itu. Maafkan Khalid. Lid, bukan pasal tu. Ayah teringat. Ayah dah berjanji dengan ibu kamu. Ayah berjanji akan tunaikan haji sebelum ibu berangkat masa tu. Ibu kau meninggal dalam perjalanan ke Mekah. Dia tak sempat jejakkan kaki ke tanah suci, Lid. Sebab itulah ayah mesti pergi ke sana. Sampai ayah terdesak. Ayah dah jual tanah pusaka kita, Lid. Bagus tu ya. Ayah dah boleh pergi. Ayah dah serahkan semua duit kita pada tabung haji. Lepas kau bilang sama ayah siapa Salman sebenarnya, ayah tahu impian ayah takkan tercapai. Hei, jangan tak kuda! Kasih balik duit ayah aku. Ayah aku! Ismail bin Ibrahim. Dia pun mangsa tipu tabung haji kau! Aish! Budak. Kau dah lama hidup. Bapa engkau memang tak guna. Senang-senang kasih aku makan. Dia nak duit dia balik. Aku sebenarnya memang nak kasih dia hadiah malam ni. Ni! Ini duit bapa kau! Khalid! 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 Tak boleh jadi macam ni, nak. Khalid! Tolong! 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 Khalid!
Sabar. Tok Wan! Tok Wan, keluar sekarang Tok Wan! Cepat keluar! Cepat keluar Tok Wan! Keluar! Cepat keluar! Keluar Tok Wan! Cepat keluar! Apa ni kamu semua ni? Terjerit-jerit ni, ha? Macam Samseng ni, tak ada adab ni, kenapa? Tak payah berlakon Tok Wan. Kita nak dengar penjelasan Tok Wan. Apa jadi dengan tabung haji kita? Sampai sekarang tak ada berita. Apa yang kamu semua mengarut ni, ha? Tempat kamu dan mak ayah kamu semua dah ada tempah dah di kapal haji tu. Bohong. Kita semua tak percaya. Kamu semua tak percaya? Besok ada 5 orang jemaah daripada kampung sebelah nak berangkat. Dekat port Pasir Panjang. Kamu semua pergilah tengok dengan mata kepala kamu sendiri. Pergi tengok. Tabung haji ni tulen, sah, tak ada penipuan. Nanti bila tiba masa kamu nanti yang pergilah naik kapal haji tu. Percayalah cakap Tok Wan. Sekarang ni sabar je. Maafkan kami, Tok Wan. Kami silap. Nanti bila tiba masa kami, Tok Wan bawa kita ke sini juga ya? Mestilah. Tok Wan akan jaga semua jemaah-jemaah Tok Wan. Biar semua selamat. InsyaAllah. Kami minta diri dulu Tok Wan. Yelah. Baik-baik ya. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cik. Jumaat. Tok Wan. Tok Wan. Tok Wan, yang naik ni semua jemaah haji Tok Wan ke? Mereka ni bayar lebih. Tu yang mereka pergi awal. Rezeki mereka lah tu. Kan? Ni Tok Wan kenalkan. Ni Salman yang Tok Wan cerita tu. Dia lah yang jaga pendaftaran untuk jemaah haji tabung haji ni. Ada-ada je Tok Wan. Sebenarnya saya dengan Tok Wan yang kendalikan sama-sama. Oh. Siapa? Jumaat. Encik Jumaat ni memang berminat ke? Nanti saya fikirkan lah. Kalau boleh, jangan lama-lama. Sebab orang kata tu, bab beribadah ni kita kena percepatkan. Betul kan Tok Wan? Yalah betul. Yalah, saya pergi dululah. Boleh. InsyaAllah. Baik-baik ya Jumaat. Puas hati diorang tu Tok Wan. Semalam bukan main lagi serang Tok Wan dekat rumah. Sampai minta duit tabung haji diorang balik. Semua salah Aisyah. Dia dah buka kelas baru dekat kampung lain. Dia dah hasut semua orang, dah pengaruh semua orang. Mengatakan tabung haji kita ni tipu. Tak apalah. Tok Wan balik rumah dulu, Tok Wan rehat. Biar saya selesaikan masalah ni dengan Aisyah sendiri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Memang cantik. Ini duit tadi. Ramai-ramai. Masih. Sebenarnya Abang Mail, saya ada sesuatu yang penting nak bagi tahu Abang Mail ni. Apa dia Ustazah? Kemarin, saya pergi pejabat syarikat pelancongan tu. Sebab jemaah kita ramai, jadi mereka ditawarkan saya sesuatu. Tawarkan apa tu? Mereka tawarkan untuk saya bawa satu lagi jemaah untuk bantu saya. Cuma nak kena bayar duit visa dengan makanan je. Alhamdulillah, rezeki Ustazah. Alhamdulillah. Ustazah nak bawa siapa tu? Saya nak bawa Abang Mail lah. Ustazah, saya tak ada duit Ustazah. Ya, jangan khawatir Abang. Benda tu semua saya dah uruskan. Saya dah ketepikan daripada sumbangan duit pelajar-pelajar kita.
Tapi layak ke saya ni? Selama ni, Abang Mai dah banyak sangat tolong saya, tolong jemaah. Abang pun dah tahu semua benda yang abang perlu buat bila pergi sana nanti. Abang boleh tolong saya, bantu bimbing jemaah lelaki. Bang, ini peluang besar yang Allah berikan. Abang Main, saya tahu selama ni Abang Main dah banyak sangat berkorban untuk Khalid. Sekarang masanya untuk abang buat semua ni untuk diri abang dan juga arwah isteri. Ini tasbih arwah isteri saya. Dia pasti gembira dengan berita ni. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama, Abang Main. Ustazah! Mbak Main! Sekolah kita terbakar! Apa? Ya Allah! Syah! Ya Allah! Okey. Allah Allah. Siapa yang buat macam ni? Ya Allah. Tak tahu, Syah. Tak tahu, ya Allah. Allah. Saya tahu. Kamu semua mesti rasa kecewa, sedih, marah. Saya faham. Tapi saya harap kamu semua jangan patah semangat. Kita mesti terus berharap. Sebab tanpa harapan, sia-sialah semua pengorbanan kita selama ni. Ini adalah ujian untuk kita semua. Sebahagian daripada ujian dan cabaran yang kita harus hadapi apabila menunaikan fardu haji. Selalunya orang cakap, ujian itu akan bermula hanya bila kita menjejakkan kaki kita ke tanah suci, tapi itu tak betul. Ujian kita, perjalanan kita bermula di sini. Sekarang ni. Jadi kita tumpukan sepenuhnya kepada ibadah. Tumpukan sepenuhnya pada hari yang akan menjadi hari yang bersejarah untuk kita semua. Di mana kita akan berdiri di depan Kaabah nanti. Ya? Naik dulu ya. Semua dah sedia? Saya sedia dah. Okey, kita jumpa kat dalam ya. Sama. Wow, besar ni kapal ni. Kapal nak pergi haji kenalah kapal besar. Takkan besar sampan. Ayah, jaga diri tau. Jaga makan, jaga kesihatan, jaga minum. Kau pun, Khalid. Nanti ayah tak ada. Jaga ladang ayah tu. Kau jaga solat kau. Jaga diri kau elok-elok. Jangan nakal-nakal lagi kan. Ya. Maafkan segala kesalahan kalian. Khalid, ayah dah lama maafkan kau. Doakan ayah di Mekah. Tak sangka kan? Akhirnya aku kat sini juga. Kia, terima kasih tau. Atas semua yang kau dah tolong aku. Aku gembira, Aisyah.
Aku gembira. Akhirnya impian kau dah tercapai. Tanpa kau, benda ni semua tak akan berlaku. Semangat yang kau beri kat aku, sokongan, semuanya halalkan makan minum aku dengan Rukia. Kau pergi sana, kau jangan tak balik pula. Satu lagi nak minta tolong. Apa dia? Tolong doakan semoga aku dapat jodoh. Ustazah, jemaah kita semuanya dah naik. Marilah. Jangan duduk kau. Duduk kau. Aisyah. Abang. Ya Allah. Abang. Bangun. Sayang kepada aku, ya Allah. Ya Allah. Abang. Abang kini. Abang, kenapa abang buat saya macam ni, abang? Aisyah nak ke mana ni? Abang. Aisyah nak gunakan fardu haji, abang. Abang, Aisyah minta izin dengan abang. Abang restu ya? Aisyah pergi. Abang izinkan. Abang izinkan saya. Memang dah ditakdirkan. Abang jumpa isteri abang sebelum dia berangkat ke tanah suci. Abang selalu tulis surat pada Aisyah. Tapi surat tak sampai-sampai. Aisyah ambil ni. Ada isi hati abang selama ni. Aisyah janji Aisyah akan pulang. Kita masih ada waktu, sayang. Bila Aisyah pulang nanti, kita akan habiskan masa kita bersama-sama. Abang janji, abang tak akan mana lagi. Abang akan tunggu Aisyah. Mana kapal haji kita? Mana Tok Wan? Maaf, saya Inspektor Jumaat. Awak semua ni jemaah haji yang dikendalikan oleh Salman dan Tok Wan, betul? Ya. Tuan, duit kami semua dah hilang. Kita tak dapat pergi ke Mekah. Tuan, tolong minta jasa sebaik Tuan. Tangkap mereka, Tuan. Tangkap mereka. Baiklah. Awak semua ikut saya ke balai buat laporan. Baik. Jangan risau. Kami akan buat tindakan atas mereka. Mari. Polis! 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 Lepaskan aku! Kau, aku dah memang agak dah jumpa kau. Dasar anjing! Penipuan tabung haji. Perjudian secara haram. Membakar harta benda orang dengan sengaja. Dan juga kes pukul seorang pemuda bernama Khalid. Tuan! Dia ketua kami, Tuan! Dia ketua kami! Diamlah pengecut! Baik, aku memang ketua dekat sini. Tapi ada satu lagi ketua yang paling besar yang kau tak tahu. Dialah dalam lagi semua ni, termasuk tabung haji. Aku boleh bawa kau jumpa dia.
Jangan bergerak! Apa ni? Apa ni? Jumaat, kamu polis? Ini ketua kau? Ya, dia ni ketua aku paling besar. Salman, ini semua rancangan kamu tau. Kurang ajar kamu. Duit tu semua duit tabung haji. Jumaat, bukan salah Tok Wan. Tok Wan kena fitnah. Ini semua salah Salman. Jangan tak guna Salman. Jumaat, lupakan Tok Wan, Jumaat. Jumaat. Assalamualaikum suamiku, Adam. Pertama sekali, Aisyah nak ucapkan terima kasih sebab izinkan Aisyah tunaikan haji di Mekah. Banyak sangat yang Aisyah nak ceritakan pada abang. Alhamdulillah, semua berjalan dengan lancar. Kami semua dapat tunaikan rukun-rukun haji dengan sempurna. Abang, sebenarnya Aisyah teringin sangat untuk abang berkenalan dengan Abang Mail. Dia banyak tolong Aisyah kendalikan kelas haji, bawa jemaah ke Tanah Suci. Bila satu kampung tak percayakan kebolehan Aisyah, Abang Mail yang berikan Aisyah semangat. Abang Mail meninggal hari ini. Dalam tangan dia masih pegang tasbih arwah isterinya. Dah memang ditentukan abang tak dapat berkenalan dengan Abang Mail. Kita kebumikan Abang Mail di tengah lautan. Mungkin sebab tu Aisyah tak nangis. Sebab isteri Abang Mail pun dikebumikan dengan cara yang sama. Begitu indah peraturan dan perancangan Tuhan, kan abang? Abang Mail dapat tunaikan janji dia pada isterinya. Abang, Aisyah tak sabar nak balik. Jumpa abang, peluk abang, cium tangan abang. Aisyah harap masa dapat berjalan dengan lebih cepat. Tapi buat masa ni, Aisyah hanya dapat berharap.